tuan, kita selalu sebut pasal neraka, tapi kita tak dapat nak gambarkan betapa azabnya dalam neraka tu. Sebab itulah kita terus lalai dan leka membuat dosa. Tapi kalau kita dapat menghayati keindahan Islam itu dalam erti kata yang sebenarnya, kita pasti akan berlumba-lumba mencari syurga, tuan. Tak payahlah kau nak harap sangat Daniel tu nak berubah. Kalau macam ni lah perangai kau, sampai bila pun kau tak kahwin tau tak? Kau kena terima dia seadanya. Macam auntie terima uncle. Hai buku tu, tak payahlah nak berceramah agama dengan I. You know, you remind me of hawa tua tu tau tak? Baru disuntik kesedaran tu sikit dan nak berceramah macam ustaz, ustazah. Lepas tu pandai rendah orang macam I ni, menghina orang macam I ni. Excuse me if you're trying to impress me.